Usaha membina teratai impian daripada 7 buah rumah tradisional Minang yang usang tidak sia-sia kerana hasilnya sungguh mengagumkan. Kediaman yang diberi gelaran Teratak Kelubi ini bukan sahaja menjadi tempat berteduh Ahmad Fazil Othman sekeluarga tetapi turut mencuri tumpuan orang ramai untuk singgah bergambar. Memetik laporan wartawan Berita Harian Ahmad Hasbi kerana tidak sanggup melihat rumah tradisional ditinggalkan kosong sehingga ada yang roboh dan rosak. Ahmad Fazil, 55 tahun, membelanjakan RM20,000 membeli 7 buah rumah lama di kawasan ini yang terletak di Seri Menanti. Usaha itu bukan sahaja untuk menyelamatkan rumah lama tetapi sebagai usaha memperkenalkan warisan kepada generasi akan datang. Berkongsi pengalaman membina kediaman impiannya, bapa kepada 3 cahaya mati ini berkata kerja membuka struktur dan memasang semula rumah lama memerlukan penelitian bagi memastikan kayu tidak rosak selain mengekalkan ciri asal rumah berkenaan. Pembinaan rumah ini mengambil masa 5 tahun sebelum diduduki pada 2022. Rumah asal Negeri Sembilan mempunyai 3 bahagian utama iaitu beranda berfungsi sebagai ruang tamu, bilik dan dapur. Meskipun mengekalkan ciri berkenaan, namun dia membuat sedikit perubahan pada rumah induk dengan membina 3 bilik lain dan rumah yang terpisah daripada rumah induk menjadikan Teratak Kelubi pecah kepada 3 bahagian. Anak jati kelahiran Negeri Sembilan ini berkata, terdapat seni ukiran dikekalkan di beberapa struktur rumah termasuk di pintu, tingkap dan tangga. Berpuas hati dengan hasil diperoleh, Ahmad Fazil berkata, keunikan seni bina rumah tradisional bercirikan kediaman Minangkabau menyelahkan kekayaan warisan budaya. Oleh itu, penting baginya menghidupkan kembali warisan yang ditinggalkan sekian lama.